Siapa tu? Allah Akbar. Allah Akbar. Weh. Guys, siapa perasan tadi? Ada tak siapa-siapa perasan? Geng, nampak tak? Nampak tak? Subhanallah. Subhanallah. Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar. Harus berkalimat Allah. Duduk siap. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siapa tu? Siapa tu? Siapa kau? Allahu Akbar. Apa benda tu? Eh, siapa nampak? Apa benda tu? Weh, depan kau apa weh? Depan kau, depan kau! Depan kau! Depan kau, depan kau! Depan kau! Depan kau! Depan kau! Depan kau! Depan kau! Betul kau bodoh! Laju! Woi! Sini! Sini! Allah Akbar! Allah Akbar! Aku lag tak? Subhanallah! Allahu Akbar! Wah! Weh, laju je melintas, weh! Babi betul. Bang! Bang! Tengah-tengah tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lek. Lek ke? Lek bang. Wahai jin yang sini. Allahu Akbar bertenggek dekat atas pokok. Betul-betul dia bagi, woi. Tengok. Woo. Guys. Guys. Allahu Akbar. Woo. Bang, cukuplah bang. Cukup bang, bertenggek atas pokok dia bagi. Guys, macam aku tengok macam pocong geng dari jauh tadi. Tu, tu, tu. Terkejut siap aku. Tu. Aku tengok macam pocong lah. Tai.
terkejut aku. Dekat mana lagi ya nak pergi? Atas sudah, dekat sana sudah, tapi lag. Seberang boy, seberang. Seberang. Allah Akbar. Wujudkan diri kalian, perdengarkan, perbunyikan, tunjukkan. Aku memanggil dirimu. Bangkit, YC bangkit. Bangkit. Janganlah blur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kau boleh mengintai aku dekat situ, wey. Allahu Akbar. Aku tak tahulah, geng. Korang tengok ni, guys. Pokok ni macam berbentuk muka pun ada aku tengok. Dia muncul lagi. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mari, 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 mari. Eh? Allahu Akbar. Dia muncul lagi, dia muncul lagi. Lagi. Subhanallah. Dia mengendap. Dia mengendap aku. Yang ini lang, tolong. Macam seolah-olah pakai telekung, guys. Tak tahulah benda apa ni. Allah, hilang. Jauh, eh. Haya, Ain Sot, tunjukkan. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Weh. Weh. Ada kepala. Ada kepala betul-betul dekat sini. Betul-betul tempat yang saya. Betul-betul tempat yang saya ni. Bakar setanggi. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Bunyi suara makin kuat, Mat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Weh. Weh. Ada benda bergegar. Bergegar, weh. Tu bergegar tu, weh. Tenang, tenang, tenang. Assalamualaikum. Bang. Oi. Bukan ni pipi solar. Ya Allah. Ramadan lantern, Ramadan lantern. Seorang tolong ajar dia. Ramadan lantern, Ramadan lantern. Tu Ramadan dessert. Dengar suara menyanyi. Mana kau? Yang 100 diamond, Pipi Zola. 100 diamond. Awak Singapura ke? Kalau Singapura, cari dekat popular. Kalau Malaysia, ada dekat activity. Slide 6 kali. Jumpa nanti. Tolong, geng. Saya nak fokus, geng. Wey, la ilaha illallah. Wey, aku nak gerak, wey. Tak boleh. Subhanallah. Hei. Ada api, wey. Main, mainan itu hilang. Tu dia.
Tu dia, tu dia. Tu dia. Dekat sebab ni. Ada benda yang bawa benda tu. Aku nampak. Ada benda hitam bawa benda tu. Bawa mainan jelangkung kita tu. Oi. Oi, bila masa ke sana ni? Hilang weh. Weh, depan mata hilang weh. Tu putih nampak. Tengah jalan. Nampak macam budak. Macam budak kan. Wei, wei, benda merah tu. Wei, mana datang apa siut? Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Wih, terbang wih. Wih. Wih, nampak terbang wat daripada atas. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. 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 Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dengar suara mengilai. Anjing. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siapa nampak tadi kat sini? Betul-betul kat sini. Astagfirullahalazim. Geng aku dulu, geng aku dulu. Tak sedap hati ya. Sumpah tak sedap hati. Aku nampak tadi betul-betul macam ada orang duduk dekat pintu. Astaghfirullahalazim, ya Allah. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar, ada benda terbang dekat depan. Hah? Belah atas. Kat mana? Apa dia? Oh, bukan tiang ni bang, tiang. Muka. Ini ya. Ini tiang. Tiang. Tiang bang. Bukan, bawahnya tu. Hah? Bawahnya tu. Allahu Akbar. Ah, nampak. Subhanallah. Siapa kat ujung tu? Hai. Subhanallah. Betul dekat tiang tadi tu. Allahu Akbar.